Yes, alamak, rabut. Yes, kena lagi. Strike. Wow, good size. Okay, tak. Ada dalam sekitar 37, 38. Okay, 39 je. Kosong. Sini 40 cm. Mantap guys, 40 cm. Rekod Hakim 40 cm. Mantap. Gemuk. Ada dalam sekitar 900 gram. Ada 900 gram. Very good size. Hello guys, bertemu lagi dalam episod jalan-jalan cari ikan. Jadi hari ni kita nak pergi mencari lagi ikan peacock bass bersama dengan Hakim. Sekarang saya dah sampai rumah Hakim, nampak? Pagi-pagi lagi, lampu masih buka lagi. So, kalau korang nak memburu peacock bass ni, cari waktu pagi, air berasap. Sekejap, nampak Hakim datang. Tu dia dah keluar lah. So kita tengok hari ni kita nak test gewang daripada Hakim's Lure Fishing. That's right. See you guys. Alright guys, so macam aku cakap tadi, aku nak test gewang Hakim's Lure Fishing. Ni dia. Untuk mancing peacock bass. Kita try sinking pencil daripada Hakim ni dengan harga RM9 je guys. Kau jangan rabut. Nampak. Ya, tak nampak. Bagi aku nampak dulu. Pam. Kalau tak lompat kan, sorry. Ui, kosong tu. Ui, kosong. Ui, kosong game. Set. Relax. Kau layan ni bagi dia penat. Tak, biar. Bagi dia penat. Yes. Tak payah pakai live. You and you kata kosong. Jom. Pegang. Sikit. Alamak, terlepas. Kosong siul. Kosong babi. Yes. Kosong babi. Ini rekod Hakim. Siren ni rekod. UL. Ini rekod Hakim. UL. On UL guys. Kau tengok. Ingat pasir tadi. Tunjuk sikit. Tengok sikit gewang. Okay, gewang nanti aku nak lunch eh. Alright. Thinking pension tau. Okay, right back. Gambar je. Bapak lah. Nampak? Okay. Tak. Ada dalam sekitar 37, 38. Tiga puluh sembilan. Kosong. Sini 40 cm. Mantap guys, 40 cm. Rekod Hakim 40 cm. Mantap. Gemuk. Ada dalam sekitar 900 gram. Ada 900 gram. Very good size. Aduh, babe. Big lure, big fish. Weh, dia kencing. Dia berak tu. Dia terkejut. Ada 900 gram tu. Ada kat luar, ada kat dalam lagi. Ya.
ni sebab apa? Cakap macam kat dalam ni. Rupanya depan mata je. Aduh. Buat lawak. Buat hal. Air yang dipenuhi dengan daun-daunan. Ini dah para pinggan. Okay, sekarang ni menuju ke hospital Peacock Base. Hospital specialist eh? Specialist pakar punya. Kau pertama lalu sini ni. Time buat jalan clear ni. Kerja gila, kerja gila ni. Miss. Ha, bak, baru cakap. Hospital Peacock Base. Akhir dah miss lah. Saya kasar. Yes, alamak, rabut. Yes, kena lagi. Strike. Woo. Wow, good. Wow, good size. Wow, good size. Good size. Oh, dia cari rebah. Mana pokok nak pergi je. Mana rebu dia nak masuk? Sabur ni je. Dia nak lepaskan gimbal tu. Aduh, sangkut rebu pula. Okey, cantik. Good size. Peacock Base. Mini Amazon. Sangkut kat yang sangkut kat singgung. Yang harga tu, aduh. Terus. Kena. Kasar. Yes. Okay, try. Alright. Oh, wah. Aduh, rabut. Masuk rubber lagi. Makan jauh, bye. Aduh, jam rabut.